Assalamualaikum warahmatullah, bismillah walhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah wa ba'd Menghadap Duli yang teramat mulia, Tuanku Syed Faizuddin putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail Raja Muda Perlis merangkap Tuanku yang dipertua Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, Maik Ampun Tuanku Patik memohon limpah perkenan tuanku untuk Patik meneruskan diskusi buku Zadul Mustaqni pada pagi ini. Alhamdulillah. Ampun tuanku. Dif-dif uh, kehormat, tetamu-tetamu uh, jemputan, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada pagi ini, Alhamdulillah, sekali lagi kita bersyukur kepada Allah kerana dengan izinnya kita dapat hadir dalam majlis simposium guru agama dan penyampaian tauliah kepada penerima-penerima tauliah mengajar agama Islam Negeri Perlis. Saya diamanahkan oleh pihak Jabatan Mufti Perlis pada pagi ini untuk um, memoderatorkan dan menguruskan diskusi buku yang akan digunakan sebagai silibus atau mukarrar pengajian di seluruh masjid-masjid di Negeri Perlis yang akan membahas atau mendiskusikan buku pada pagi ini bersama saya yang berbahagia yang berusaha sahibus samahah profesor datuk arif perkasa Dr. muhammad asri zainal abidin mufti perlis bagi memulakan diskusi buku pada pagi ini sebahagian daripada kita semua mungkin telah dibekalkan dan telah diedarkan buku yang telah dicetak dan telah ditaja, diwakafkan oleh Majlis Agama Islam Perlis Maib yang mana buku ini merupakan terjemahan daripada Jabatan Mufti Perlis. Saya mulakan diskusi pada pagi ini dengan mengutarakan soalan yang pertama. Dalam pembentangan yang awal tadi, kita melihat Profesor Madia Dr. Rozaimi telah menyebut tentang garis panduan dan juga kaedah yang digunakan oleh jawatan kuasa fatwa Perlis seperti yang termaktub dalam undang-undang tubuh kerajaan negeri Perlis yang tidak terikat dengan mana-mana mazhab dan mengiktiraf ke semua mazhab-mazhab yang ada di dalam khazanah dunia Islam. Persoalan yang mungkin tertanya-tanya di kalangan kita para asatizah dan seluruh masyarakat di negeri Perlis dan seluruhnya Malaysia Uh, kitab Zadul Mustaqni merupakan matan di dalam fiqh mazhab Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal yang mana ia merupakan rujukan dan juga uh, kitab yang menjadi panduan pengajaran dan juga perbincangan fiqh di dalam mazhab Hanbali dia berbeza dengan mazhab-mazhab mazhab yang lain mazhab Malik ada Matan Al-Khalilnya mazhab al-imam syafi'i ada matan minhaj yang dikarang oleh al-imam nawawi di dalam mazhab hambali ada zadul mustaqni yang dikarang oleh al-hajjawi persoalan yang mungkin kita boleh mengambil pencerahan daripada sahibus samaha apa faktor pemilihan matan mazhab hambali ini dipilih untuk diterjemahkan dan dijadikan sukatan pengajaran dan pengajian di negeri Perlis. Sedangkan Perlis terbuka dan terkenal dengan kepelbagaian pandangan-pandangan mazhab di dalam fatwa dan pengamalan di dalam negeri ini. Jadi mungkin sahibus samaha boleh memberikan jawapan kepada persoalan tersebut. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Menghadap kebahaduli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda Perlis Patik mohon perkenan kebohaduli yang amat mulia untuk patik menyampaikan uh, Bicara di dalam diskusi ini uh, Yang berhormat Esko Agama mewakili Menteri, Besi, yang Muhammad Menteri Besar Yang berhormat Speaker Yang berhormat ahli-ahli mesyuarat kerajaan negeri dan segala pimpinan Tokoh-tokoh, ahli-ahli ilmuwan, para asyatizah, para ulama Dan tokoh-tokoh yang hadir pada hari ini Sebelum kita pergi kepada uh, uh, matan ini. Ini adalah matan di dalam fiq, dalam fiqh. Kalau Indonesia dia kata fikih. Fiqh adalah merupakan satu benda yang kita pelajari berhubung dengan hukum hakam. Apa itu fiqh? Sebelum kita cerita apa itu matan, kita kena cerita apa itu fiqh dulu. Kerana kita setiap hari sebut fiqh fiqah mazhab Hanbali, fiqah mazhab Syafi'i, fiqah mazhab Hanafi, fiqah mazhab Malik. Bila kita cakap dalam slogan, kita akan kata menegakkan syariah Islamiah. Kita tak kata menegakkan fiqah Islam. Kenapa kita tak kata menegakkan fiqah Islam? Kita kata menegakkan syariah. Apa beza syariah dan fiqah? Syariah bermaksud Al-Quran dan Sunnah rujukan wahyu Allah Al-Quran dan Sunnah dan apabila kita kata menegakkan syariah yang menegakkan ajaran Allah yang diwakili oleh Al-Quran dan Sunnah sementara fiqh, ataupun fekeh dalam masa Indonesia pasal ada penonton Indonesia juga ataupun kita sebut fiqh ia adalah merupakan ilmu berhubung dengan hukum hakam syarak secara tak secara terjemahannya ataupun secara tarifannya al ilm bil ahkam syar'iyah al amaliyah al muktasab min adillatiha at tafsiliyah fiqh adalah ilmu ilmu tentang apa tentang al ahkam syar'iyah tentang hukum hakam syara' al amaliyah yang bersifat perbuatan do and don'ts apa yang boleh buat apa yang tak boleh buat apa yang kalau kita buat tak berdosa pahala pun tak dapat apa yang kalau kita buat berdosa apa yang kita kalau kita buat jadi makruh saja tak berdosa tak buat dapat pahala benda apa al amaliyah hukum hakam amal amali termasuklah amal tu amal qalbi jantung hati kita hukum ilmu berhubung dengan hukum makam itu tapi ilmu itu al-muktasab ilmu itu dihasilkan min adillatihat tafsiliyah daripada dalil-dalil yang tafsiliyah maksudnya daripada mana dapat ilmu itu ilmu itu dapat kesimpulan daripada dalil-dalil yang tafsili iaitu kesimpulan daripada apa yang seorang faqih seorang alim itu seorang sarjana hukum itu Faham daripada Al-Quran Faham daripada sunnah Faham daripada ataupun keputusan ijma' Ataupun qiyas Secara umum Asasnya Quran sunnah tadi Jadi itulah fiqah Boleh jadi apa yang dipahami oleh seorang sarjana hukum itu Kurang tepat Dia tetap fiqah Sebab itu syariah maksum Syariah sacred Syariah secara umumnya syariah divine. Tetapi fiqh, fiqh adalah kesimpulan hukum. Apa yang dipahami oleh tokoh sarjana apabila membaca teks ni, dia faham hukum ni macam ni. Ha, itu fiqh. Kepahaman tentang fiqh ini, fiqh ini ada dua perkara tentang hukum ni. Ada hukum yang very clear sangat jelas tak ada dua tiga pandangan tentang hukum ni dia panggil qat'i tu dilala qat'i subud dalilnya jelas pensabitannya dalilnya pasti pensabitannya pasti contoh apa haram arak tak ada tiga empat mazhab semua mazhab haram haram zina tak ada tiga empat mazhab semua mazhab sama haram riba haram judi ini semua hukum yang jelas. Jelas. Pensabitannya jelas. Nasnya juga jelas. Boleh buka puasa kepada orang yang musafir. Jelas. Orang sakit boleh berbuka puasa. Jelas. Wa man kana maridhan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhad. Siapa yang sakit dan dia musafir, maka dia boleh ganti dengan hari-hari yang lain. Tapi ada hukum yang zaniyatu dilalah. Saya tak membincang tentang zaniyatu subut, tapi nak bincang zaniyatu dia. Dalilnya itu boleh dipaham banyak benda. Buat macam-macam tadi. Orang sakit boleh buka puasa. Tapi sakit apa? Sakit gigi, sakit kepala, sakit perut. Di sini sarjana hukum akan berbeza pandangan. Orang yang bermusafir boleh berbuka puasa. Dia boleh mula buka puasa masa bila? Masa dia niat nak bermusafir di rumah dia? ataupun di tengah perjalanan baru dia boleh buka berbeza pendapat di kalangan sarjana hukum nas tentang boleh buka puasa divine divine yang ni daripada Tuhan tapi tafsiran itu tidak divine tafsiran itu tidak divine tafsiran itu boleh jadi mazhab ni paling kukuh boleh jadi mazhab ni lebih kuat boleh jadi semuanya betul orang yang bermusafir boleh buka puasa. Buka puasa ke lebih baik? Puasa ke lebih baik untuk orang yang bermusafir? Juga khilaf. Ini fekah. Fekah ini memerlukan sarjana. Pada zaman Nabi SAW, saya, saya, saya nak, nak bagi bukan tuan-tuan saja, yang di luar, yang mengikuti ini juga faham. Basit ini. Walaupun benda ni basic, selalu diulang tapi kita faham sebelum kita nak pergi buku ni. Walaupun pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam manusia tak ada masalah. Ada masalah tanya Nabi. Ada masalah tanya Nabi. Melainkan mereka yang dihantar oleh Nabi pergi ke Yaman, pergi ke wilayah-wilayah lain. Mereka tak ada jalan nak hubungi Nabi. Melainkan kena hantar kuda pergi, pasukan pergi tanya Nabi, Nabi jawab. Tapi biasanya mereka dah menjadi guru di tempat itu. Seperti Muaz bin Jabal Seperti Abdullah bin Mas'ud yang dihantar Apa mereka buat? Mereka terpaksa simpulkan hukum Mungkin Nabi tak bagi tahu, Tapi mereka agak hukum ni mesti macam ni Ataupun mereka bagi tahu Nabi tak bagi tahu kata tak boleh Tapi umumnya pada zaman Nabi Ada masalah boleh tanya Nabi lah Yang melainkan yang jauh tadi Yang jauh tu tak boleh nak telefon Assalamualaikum Rasulullah Ada masalah orang tanya saya tak boleh jawab Telefon pula ada nak WhatsApp pun tak boleh lagi masa tu. Okey. Bila Nabi wafat, siapa depa nak tanya? Depa tanya sahabat-sahabat yang alim tentang hukum ni. Kerana bukan semua orang mempunyai kebijaksanaan ataupun mempunyai keupayaan di dalam fiqh. Inilah yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis yang muttafaq alaih Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din Siapa yang Allah kendaki dengannya kefaqihan, kebaikan Allah jadikan dia fekah Dia fakih. dia pandai dalam agama Khususnya di dalam hukum akam. Dan Nabi SAW beritahu Iza idza Iza al hakimu Wajtahada Thumma asaba falahu ajran wa idha hakama washtahada thumma akhta'a falahu ajrun wahid muttafaqun jika hakim itu telah menyatuhkan satu hukum dia bersungguh-sungguh analisa hukum tu dia betul dia dapat dua pahala jika dia jatuhkan satu hukum dia sungguh-sungguh analisa ishtahada tu ishtihad, kemudian dia salah dia dapat satu pahala Artinya Nabi telah bagi green light untuk ahli-ahli hukum merumuskan hukum berdasarkan keilmuan mereka. Bila sahabat ada, sahabatlah menjadi rojokkan orang. Sebab tu orang Madinah biasanya akan rojok kepada Abdullah bin Omar. Orang Mekah rojok kepada Abdullah bin Abbas. Orang Iraq rojok kepada Abdullah bin Mas'ud. Bila sahabat ni ada, anak-anak murid sahabat ada. Kemudian orang merujuk kepada orang-orang alim yang alim dalam fiqh ni. Dalam fiqh ni ramai yang alim. Dalam sejarah kita bila sebut mazhab kita faham ada empat mazhab. Tetapi sebenarnya mazhab dalam sejarah Islam ni banyak. Mazhab apa dia? Mazhab ialah jalan ataupun cara bagaimana seseorang alim itu menganalisa dan merumuskan hukum kerana macam tadi bila nabi tak ada nabi ada kita tanya nabi tak ada orang yang datang kemudian macam mana sahabat buat dalil ada sahabat buat dalil daripada nabi tak ada yang ni nak kesimpulan nak simpulkan apa ahli madinah amalkan tapi dari segi hadis tak ada yang ni nak simpulkan apa kalau ada sahabat berbeza pendapat yang ni nak simpulkan apa ini menyebabkan memerlukan tokoh-tokoh Maka lahirlah tokoh-tokoh yang besar di dalam sejarah Islam. Lahirnya Ja'far As-Sadiq umpamanya. Lahirnya Sufyan As-Sawri. Lahirnya Sufyan bin Uyainah. Lahirnya Al-Lais bin Sa'ad. Al-Lais bin Sa'ad. Imam Syafi'i pergi bermusafir kerana nak berjumpa dia. Akhirnya walaupun tak berjumpa dengan dia. Pergi ke kubur Lais. Imam Syafi'i ini murid kepada Imam Imam Malik asyhadu annaka afqah min Malik aku menyaksikan engkau lebih faqih daripada Malik al-Lai bin Sa'ad alim kita ada Ishaq bin Rahuyah ha, ataupun dibaca dengan Rahawai ada orang komplain dulu orang baca pun tak erti dia kata orang baca Rahawai baca Rahuyah Rahawai pun boleh baca Rahuyah pun boleh baca siapa yang baca kitab taqribur uh, tak, uh, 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 uh tadribur rawi as-suyuti dia kata wal <tid> muhaddisuna la yuhibbuna waih dan muhaddisun tak suka waih dia kata rahu uh, Marduyah huh? si bawah kan? ya <tid> si buya si buya si bawah lah masa ada ahli bahasa Kau. ishaq bin rahu kita ada tokoh-tokoh seperti Daud Al-Zahiri dan ramai lagi Jaril At-Tabari Ini semua tokoh-tokoh yang mempunyai mazhab sendiri Tetapi dalam semua mereka Yang paling tertunjul akhirnya empat Sebab apa mereka tertunjul? Sekejap saya sebut sebelum saya nak pergi pada buku ni Yang tertunjul Abu Hanifah Dia lahir pada tahun 80 Hijrah Dia meninggal pada tahun 150 Hijrah Tahun 150 Hijrah dia meninggal itulah tahun kelahiran al-Imam Syafi'i rahimahullah. Yang tertonjol Imam Malik dia lahir tahun 93 Hijrah, dia meninggal pada tahun 179 Hijrah. Tengok, yang maksudnya Imam Malik dengan Abu Hanifah pada ada zaman yang mereka sempat, lebih kurang 14 tahun umur Imam uh, Imam Malik wafatnya Abu Abu Hanifah. Imam Syafi'i dia lahir pada tahun 150 Hijrah dan dia wafat pada tahun 204 Hijrah. Maksudnya dia sempat sampai umur 29 tahun umur dia barulah meninggalnya Imam Malik kerana Imam Malik meninggal pada tahun 179 Hijrah. Dan ni tuan dalam mazhab ni Imam Ahmad dia lahir pada tahun 164 Hijrah. Yakni umur dia ketika Imam Syafi'i lahir dia tak lahir lagi, ketika dia lahir, Imam Syafiee dah berumur 14 tahun. Dia berguru juga dengan Imam Syafiee. Imam Syafiee berguru dengan Imam Malik. Dia berguru dengan Imam Syafiee. Dan dalam hadis ada sanat dan imusnah Ahmad. Yang tiga-tiga imam itu ada dalam satu sanat. Dan kemudian, dia meninggal pada tahun 241 Hijrah. Bayangkan. Imam Syafi'i muda meninggal pada tahun uh, 204 Hijrah Artinya lebih kurang 53-54 tahun Imam Syafi'i meninggal. Imam Ahmad lahir pada tahun 164. Meninggal pada tahun 241. 80 lebih umur dia. Lama. 30 tahun dia ekstra lebih daripada Imam Syafi'i. Mereka ni berguru. Dan empat-empat ni menjadi mazhab yang prominent yang muncul di kalangan Islam. Pasal apa yang lain tadi tak muncul? Banyak sebab. Salah satu sebab mungkin kita kata mazhab-mazhab ni buku-buku dia apa banyak ditulis. Depa pun mungkin menghasilkan buku seperti Imam Syafi'i, Imam Malik ada dengan muwatta'nya, Imam Ahmad ada dengan musnadnya dan juga yang lain-lain yang -lain dinukilkan daripada dia. Dan kemudian anak murid mereka menghasilkan buku-buku menyebabkan mazhab mereka mendominasikan dunia Islam bukan mazhab lain tak ada. Habis mazhab-mazhab yang lain tu ada tapi ada kaul-kaul mereka, pendapat-pendapat mereka itu ada. Tapi nak menjadi satu mazhab yang lengkap yang boleh berdiri dengan sendirinya tidak dapat melainkan empat ini. Disebabkan kerana faktor-faktor tadi. Anak murid ramai, penulisan cukup. Ini pengajaran bagi kita. Apabila kita nak mewujudkan satu sistem yang stabil, kita memerlukan support sistem yang cukup. Imam-imam tidak bermaksud mewujudkan mazhab. Tapi dengan sendirinya, keilmuan mereka diwarisi dengan lengkap. Dengan itu, maka ada buku-buku mereka yang ditulis. Saya nak ringkaskan Buku-buku mereka yang ditulis di dalam mazhab mereka. Banyak buku-buku yang dihasilkan dalam mazhab tadi Hanafi, dan mazhab Malik, dalam mazhab Syafi'i dan juga dalam mazhab Hanbali. Buku-buku ni ada buku yang ditulis dengan tebal, banyak. Ada buku yang ditulis ringkas Antara pendekatan buku-buku mazhab Yang ditulis Mereka tulis apa yang dinamakan dengan mutun Ataupun matan Matan ini ialah himpunan Ilmu dalam bab-bab tertentu Yang direngkas, dipadatkan Dielokkan Perkataan dia sikit Tapi makna dia banyak Biasanya buku-buku matan ni Dalil-dalil dia tak bubuh Contoh-contoh pun dia jarang bubuh. Sebab dia nak ringkas supaya semua orang boleh baca dengan cepat. Maka adalah mazhab Malik tadi seperti Matan Al-Quduri. Yang ni Abu Hussein Al-Quduri. Tokoh lah mazhab Malik. Tadi kita sebut apa? Mukhtasal Khalil. Oleh Khalil bin uh, Ishaq. Di dalam mazhab. Dalam mazhab uh, Malik. Dalam mazhab Syafi'i semua tahu. Minhaj Atta minhajul talibin al minhaj semua dalam mazhab syafi'i ada lagi matan abi sujar ataupun yang terkenal dengan matan al ghayati wa taqrib di dalam mazhab hambali ada matan-matan yang banyak kan ada matan yang banyak al muqni ada matan uh, sebelum muqni uh, apa nama mukhtasar al kharaki dan zadul mustaqni yang merupakan ringkasan kepada al muqni Matan-matan ini dibaca oleh ahli ilmu, pelajar-pelajar ilmu dan bila mereka baca sikit tapi huraian dia akan banyak. Sebab dia dah kompreskan, dia dah ambil yang penting saja. Dia letakkan ini itu maksud matan. Daripada matan inilah orang akan buat syarah. Al-Quduri ada al-Lubab syarah dalam kitab dia. Ah Mukhtasar Khalil juga ada Mawahibul Jalil syarah kitab dia. Ini apa? Al Minhaj, Minhajul Talibin. Apa syarah dia? Tuhfatul Muhtaj. Lagi? Nah. Uh, nihayatul Muhtaj. Nihayatul Muhtaj uh, Ramli. Tuhfatul Mustad, Mughnil Muhtaj, Khatib Asyab uh, uh, Asyabini. Lagi? Woi. Ah uh, Tuhfatul Muhtaj Al Haytami. Dan ini Syarah dia kebelakangan ini banyak antara syarah dia yang terkenal yang ramai ustaz-ustaz kita ialah Syarhul Mumtaz Al-Syekh Muhammad Saleh Ibn Usaimin. Ini latar kitab. Kenapa berlakunya kitab-kitab mutu ni itu sejarah dia nak membolehkan orang-orang yang mengaji baca sikit hurai dia panjang. Dalil duduk kat siapa? Duduk pada tok-tok guru yang hurai. Tok-tok guru ni lah yang kita nak tuan-tuan jadi. Ha? Di masjid-masjid dan di surau-surau. Ya, okay. terima kasih. Okey Datuk, uh, kita pergi pada soalan yang kedua. Setelah kita mendapat penjelasan tentang Matan Zadul Mustaqni. Tapi seperti yang telah disebut dalam Muqaddimah, kalau tuan-tuan tengok apa yang ditulis oleh Datuk dalam Muqaddimah Zadul Mustaqni, Zadul Mustaqni' ialah ringkasan kepada Al Muqni' yang ditulis oleh Al Imam Ibnu Qudamah yang mana uh, disebut oleh penulis uh, Zadul Mustaqni' bahawa dia memilih pendapat yang pada pandangan dia yang kuat rajih di dalam mazhab Ahmad bin Hanbal. Jadi apa yang ada dalam Zadul Mustaqni' ni dianggap pandangan yang paling muktamad yang paling rajih di sisi mazhab Hanbali Walau bagaimanapun datuk juga menyebut dalam mukadimah itu tidak semua pandangan yang dianggap kuat muktamad di sisi Al-Hajawi juga dianggap kuat di dalam mazhab Hambali. Itu apa yang disebut dalam mukadimah. Dan datuk juga menyebut soalan saya nak pergi ke situ. Datuk juga menyebut bahawa tidaklah semua pandangan-pandangan yang dipilih di dalam Zadul Mustaqni yang dianggap kuat oleh Al-Hajawi bersamaan dengan pandangan fatwa yang dipilih oleh pemerintah ataupun jawatan kuasa perlis. Jadi mungkin para asatizah yang akan mengajar Zadul Mustaqni' nanti membaca matan ini bagaimana nak apa nak mengharmonikan di antara pandangan yang disebut dalam Zadul Mustaqni' dengan pengamalan dan terjehan yang dibuat oleh jawatan kuasa fatwa. Mungkin panduan sikit daripada tu. Okey terima kasih. Bila kita saya sebut mukaddimah fiqah, fiqah bererti ilmu. Ilmu dengan tentang hukum hakam amaliah tadi, syara' ah, syara' ah yang amaliah tadi, syariah amaliah tadi. Berdasarkan al mustanbatah yang diambil daripada dalil. Kalau orang orang yang tak ada mampu ambil dalil. Orang telah buat dah cari dalil dekat dia sehingga buat hukum. Yang cari dalil, susun hukum, atur hukum, Itulah tuan-tuan punya mazhab. Mereka tak katalah saya menubuhkan mazhab. Tapi dengan sendirinya mereka jadi mazhab. Orang yang mengikut mazhab itu, kita panggil At-Tamadhub. Orang yang bermazhab. Tamadhub ni apa? Tamadhub ialah orang-orang yang bukan iltizam, ghairul ami, Orang yang bukan ami yang dia beriltizam bi mazhabi mujtahidin muayyin fi fiqh wa usulihi atau ahaduhuma lebih kurang begitulah tamadhub ni iltizam komitmen yang diberikan ataupun ikutan yang satu orang bukan ami bukan ami ni apa Bukan orang yang tak tahu apa tentang hukum. Orang awam mazhab apa? Orang awam tak ada mazhab. Semua mazhab akan kata orang awam tak ada mazhab. Kalau ada orang awam tu pak cik yang minum kopi di kedai tu baca sorabak pun sekali dia kata dia mazhab, dia tak ada mazhab. Dia tak ada mazhab. Dia mazhab dia apa ya orang habaq? Kalau mazhab Hanafi orang kata mazhab Syafi'i pun dia kata mazhab Hanafi Syafi'i. Dia tak ada mazhab. Dia tak tahu dalil, dia tak tahu apa, dia tak tahu fiqh apa. Yang ada mazhab ialah ahli ilmu. Mereka ada mazhab. Jadi iltizam ghairu ami bi mazhabin mujtahidin muayyin. Orang yang tidak ami yang boleh tahu hukum. Boleh tahu dalil dia. Sekurang-kurangnya dia tahu kenapa ada. dia ni yang ada mazhab. Yang ustaz-ustaz ni, yang ni yang ada mazhab kalau dia boleh memahami dalil. Pasal dia tahu oh, mazhab Syafi'i kata ni dalil dia yang ni. Ha, dia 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 bukan orang Ami. Dia iltizam. Dengan apa dengan fiqh mazhab tu dan usul mazhab tu, cara mazhab tu. Kalau dia mazhab Malik macam mana Malik dengan ahli Madinahnya, ya, macam mana mazhab yang memakai eh, istihsan dengan kadarnya, mazhab Syafi'i dengan masalah eh, mursalnya dan ini. Tapi iltizam macam mana? Iltizam mungkin satu orang dia iltizam semua. Fekah dia pun mazhab syafi'i. Usul fiqh dia pun mazhab syafi'i. Ada orang usul dia mazhab syafi'i. Ataupun usul dia mazhab malik. Tapi cabang fekah tu amalan tu tak ikut. Ada orang dia mazhab fek, furuk tu saja. Fekah tu saja syafi'i. Usul dia tak syafi'i. Sebab kita kata perlih amalkan ini di atas mazhab ini. Ah ha, tu bermazhab. Tapi kerana tak terikat dengan mazhab tapi, tetapi bermazhab, maksud tak terikat, maksud kita tak terikat dengan satu. Setiap kaul yang kita keluar macam baru ni. Ha yang tempoh di ha isu Ustaz Mat Riza pi akad ni? Ha, ha akad nikah. Kita kata itu mazhab jumhur. Mazhablah tu. Kita tamazhub. Kita bermazhab. Cuma kita tak fanatik mazhab. Kenapa kita pilih? Jadi oleh kerana untuk memahami mazhab, mazhab ni ada sekolah dia. Bila ada sekolah ada disiplin dia. Mazhab ni sekolah lah. Kita tak boleh lah kita kita bela saya belajar taekwondo. kan? WTF. Belajar balik ni hati ini tu kondo lain. Atau pergi karate. Karate kata dia lain. Taekwondo lain. Contoh nak pergi faham. Pergi silat gayung apa? bunga dia budak lain setiap sekolah ada dan lain tu maksudnya ada cara dan bahasa yang sama saya buat contoh dalam mazhab Syafi'i dalam mazhab syafi, dalam mazhab hana, uh, Hanafi dia kalau mazhab jumhur haram haram tapi mazhab Syafi'i uh, mazhab Hanafi ada haram ada makruh tahriman lepas tu makruh biasa ada tanzihan dia beza dia ada kategori yang berbeza. Dalam mazhab syafi'i Ada kaul yang dia panggil Al-Asah Kita baca Hazal Asah Ini paling asah Kalau kaul tul Al-Asah Maksudnya ada kaul yang sahih Bukan lawan dia tu da'if Tapi kalau dia kata kaul ni sahih Lawan sahih dia da'if Tapi istilah tu Mazhab tu yang pakai Macam di dalam Ustaz Kadir mana Duk bahar baru ni Pasal masalah Kaul Al-Azhar dalam masalah akad tu yang masalah sebut nikah. Al-Azhar masuk kaul yang paling zahir, ada kaul yang zahir. Masuk yang zahir tu pun tak daif. Ha, kalau di sebab tu dia ada misalnya kaul dia apabila dia kata masyhur, ha, masyhur kalau kaul hak bertentangan dengannya daif. Dan hatta istilah berbeza bila mazhab Syafi'i kata Syaikhul Islam, dia maksudkan Zakaria Al-Ansari umpama. Tapi kalau dalam mazhab Hambali dia sebut Syekhul Islam pada generasi yang awal dia dia maksudkan tadi uh, uh, al Imam Al-Muwaffaq Ibn Qudamah Al-Maqdisi ataupun Abdul Barakat al majdudin tuk kepada Ibnu Taimiyah Abdul Salam Ibnu Taimiyah dia tuk dia tokoh Hambali besar rojokkan kitab tapi kalau orang kemudian dalam mazhab Hambali sebut Syekhul Islam dia maksudkan bukan tuk dia maksudkan cucu dia Ahmad bin Abdul Halim At-Taimiyah Ibn Taimiyah dalam mazhab Hambali jadi setiap mazhab ada bahasa. Sebab tu hatta kita ahli fiqh ada bahasa dia. Ini Dr. Ruzaimi di dalam hadis. Ahli hadis. Sebab tu saya pernah dengar satu orang kata ini hadis yang mungkar. Dia pun kata kita tak boleh amal kerana man ra'a mungkaran falyughayyir. Siapa yang lihat mungkar hendaklah dia ubah dengan tengah. Mungkar di sisi ahli hadis bukan mungkar tu. Mungkar ahli hadis ialah golongan yang daif, menyangka uh, riwayat daif, yang menyalahi siqah. Kan? Jadi ini adalah itu pada ni banyak lagi dia punya penderitaan sebagai bersamakan mungkar dan syas ni dalam ilmu hadis. Tapi yang pentingnya setiap ilmu ada di hatta dalam tasawuf. Dalam tasawuf ada istilah yang digunakan oleh ahli tasawuf. Kenapa kita pilih yang ni? Kita nak exercise. Supaya ustaz-ustaz kita bukan semua yang berkemampuan mempelajari buku ini dan mempelajari disiplin buku dia kita akan ada dengan itu kita akan tahu macam mana kerana kalau kita gagal membaca matan fiqh, macam mana kita nak tahu fiqh? Of course lah bila kita baca akan ada pendapat yang bukan yang kita rajah tarjih kan. Tapi kita mau dengan membaca fiqh matan ini anda akan berilmu. Habis itu kalau orang, orang kata uh, kita punya fatwa macam lain, kita bagi tahu ini adalah qaul dalam mazhab Hambali ada pun fatwa sekian-sekian. Tapi membolehkan kita mengetahui keluasan bermazhab itu. Kita nak educate. Yang ni level dia tinggi sikit lah. Ha, tinggi sikit untuk ustaz-ustaz yang berkemampuan membaca dengan ilmu. Kerana, kenapa kita pilih? Kerana dia mudah. Syarah moden ada. Kitab-kitab lain macam, kita ada juga Matan Abi Syujak dia baca dan seumpamanya. Tapi yang ni menyebabkan ada mutamatan syarah yang moden. Dia kitab Matan ni, kitab ringkas ni, dia ada syarah Syarah bagi perkataan-perkataan dia ni Ulama-ulama dulu dia Tengok bagaimana school berkembang eh? Sekolah pemikiran berkembang Daripada syarah yang berpuluh-puluh jilid tu Orang pula main buat hasyah Nota kaki pada syarah tu Jadi kitab yang lain Lepas tu nota kaki ada orang main buat takrir Tengok Beautiful Sekolah Fekah Sebab tu kita kata lihat Fekah yang luas Supaya kita dapat mengambil manfaat daripada khazanah Islam yang besar. Jangan jumut. Kalau jumut sempit macam itulah, haram. Tak sah dah. Ha. Tapi bila tengok luas, kita akan lihat khazanah fiqah yang sangat berharga di dalam Islam. Dan ini mungkin uh, pusingan yang terakhir dan soalan yang terakhir. Daripada apa yang telah diperjelaskan oleh sahibus samah uh, mufti daripada awal hingga akhir tadi, kita melihat bahawa... Uh, tanggapan dan persepsi uh, tidak bermazhab menghina imam mazhab tidak me, apa tidak meng, membuat pen, pendapat sendiri dan sebagainya itu tidaklah benar apatah lagi dengan uh, munculnya terjemahan Zadul Mustaqni ini tapi mungkin uh, ada sedikit yang perlu akhir untuk uh, samahatu mufti membuat kesimpulan mungkin kadang-kadang apa yang dikatakan ini mazhab Mazhab ini mazhab syafi'i. Ha, yang mereka buat tu bukan mazhab syafi'i. Sedangkan mazhab ataupun amalan itu tidak wujud dalam mana-mana mazhab. Bahkan ditolak oleh mazhab yang didakwa itu sendiri. Kalau saya nak buat contoh, dia akan jadi sensitif Datuk. Jadi, tapi Datuk mungkin lebih mengetahui lah. Ha, kan? Yang tak ada mazhab, cuba mungkin itu uh, Pesanan anda tu kepada semua para asatizah dan pemegang pemegang tauliah ni boleh mengajar apa-apa mazhab di Perlis, boleh menggunakan apa-apa fiqah, selagi mana dalam kerangka Ahli Sunnah tapi jangan dakwa dan jangan ajar benda yang langsung tak ada asasnya kemudian cuba nak disandarkan kepada mazhab tertentu. Dibilasakan untuk sebagai kesimpulan. Okey terima kasih. Sebelum saya takut takut saya lupa. cetakan ni tapi saya tak boleh marah apa pasal saya depa bagi kat saya suruh tengok. Saya lupa terlepas pandang. Ni saya tengok bawah ni. Nama dia Al-Hajjawi. Ada syaddah. Al-Hajjawi. Kerana Al-Hajjawi ini dia daripada kampung Hajjah. Hajjah ni di Nablus, Palestin. Nablus, Palestin. Nablus, Nablusi. Ha? Di Palestin. Jadi Hajjawi. Tolong bubuh syaddah tak ada. Ha? Tuan-tuan tolong bubuh syaddah tak ada. Hajjawi dia uh, itu itu uh, bacaan yang lebih tempat. Mungkin hari ini Ustaz saya ambil daripada satu buku yang cetak di Saudi saya tengok ditulis Hajawi. Hajawi yang tu ditulis oleh Dr. Uh, Ziab Al-Ghamidi tentang al-madkhal ila mazhab al hambali pun Hajawi. Okey, saya sikit nak sebut sikit Ustaz nak nah, sikit. Mazhab Al-Hambali ni kita bila study sejarah school mazhab-mazhab ni beautiful kita tengok macam mana Islam dan ilmu fiqh itu berkembang. Mazhab Hambali ni dia Imam Ahmad. Imam Ahmad ni dia di Baghdad. Dia di Baghdad. Dia lahir tadi saya dah beritahu dia 164 Hijrah di Baghdad. Baghdad environment dia arimun ilmuan. Di mana dia berjumpa dengan Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i di Baghdad lah. Dia berjumpa. Walaupun ada riwayat dia pernah hadir ke kelas ataupun ke kuliah Imam Syafi'i di Masjid Al-Haram dengan uh, Abdul Razak dia di sana Imam Ahmad berkembang dan Imam Ahmad kita tahu dalam sejarah dia, dia pernah menghadapi kontroversi yang hebat, dia disebat oleh pemerintah sebab tak bersetuju dengan Khalifah-Khalifah Mu'tazilah yang berhubung dengan idea khalqal Quran, kemudian mazhab dia berkembang di Baghdad dia hampir tak keluar daripada Baghdad tu mazhab dia. Kemudian hinggalah pada kurun yang keempat dia mula keluar ke Syam. Di Syam ni dia mula keluar termasuk di kawasan Palestin sekarang ni banyak mazhab Hambali. Sebab tu kita tengok Al-Maqdisi, Al-Muwaffaq. Kitab ni kitab ni Zadul Mustaqniq ni dia adalah ringkasan kepada kitab matan yang lain iaitu matan al muqniq Matan Al-Muqni' itu ialah matan yang dibuat oleh Al-Imam Al-Muwafaq yang Muwafaquddin Ibn Qudamah Al-Hambali Al-Maqdisi. Itu tokoh besar di dalam 600 620 Hijrah dia meninggal. Jadi itu Imam-imam ini Al-Hajjawi dia ringkaskan dia ringkaskan balik Al-Muqni' itu Tengok setelah dia mai tahun bila? Dia meninggal tahun 1968. 400 tahun kemudian dia meringkaskan ringkaskan setelah kitab tu memang dok berjalan dalam mazhab Hambali. Mazhab Hambali ni bila dia duduk masa zaman pemerintah Abbasiyah, Ab Ab dia berkembang juga. Kemudian dia naik, dia naik, dia tak obal banyak dia naik. Kemudian dia pergi ke Palestin, kemudian yang popular mazhab Hanbali ini apabila dia mula mendapat tempat dia menjadi mazhab di Diyar Khalij di negara-negara Teluk Saudi mazhab Hanbali ha? Qatar mazhab Hanbali, kebanyakan negara Teluk sekarang mazhab dia Hanbali di Baghdad Imam Ahmad lahir di sana tapi dia tak ada tempat sana mazhab apa yang kuat? Hanafi lah kerana Abu Yusuf Orang kanan Abu Hanifah telah menerima jawatan sebagai Qadhi Qudah. Qadhi Qudah ni macam mufti besar. Masa tu guna Qadhi Qudah. The first Qadhi Qudah in Islamic history. Muslim history. Qadhi Qudah yang pertama. Al-Qadhi Abu Yusuf. Dia pegang jawatan. Dengan itu Mazhab Hanbali menguasai dunia Islam. Sebab mufti dia adalah uh, Mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi. Mufti dia Hanafi. Abu Hanifah sehingga mari kerajaan Uthmaniyah pun Hanafi lagi sebab tu Hanafi begitu menguasai begitu menguasai mazhab-mazhab Syafi'i dia pergi kepada beberapa wilayah yang lain termasuk mai ke tempat kita ni dia pergi ke negara Arab dia pergi ke Mesir dan seumpama mazhab Malik Imam Malik yang duduk di Madinah mazhab tu akhirnya dia pergi ke Afrika dia pergi melalui al -Lais bin al Lais al-Yahya bin Yahya al-Laisi dia pergi dengan melalui Sabtun dia pergi melalui dia pergi duduk di andalus dia duduk di afrika dia berkembang sekarang ni mazhab hanbali ni dia jadi masyhur disebabkan kerana saudi dengan kekuatan duit dia ulama dia siaran dia buku-buku yang dia cetak banyaklah cetak syarah-syarah bagi mazhab hanbali dia pula ada universiti ada apa demikianlah Ha dan kita apa? Kita pengguna ni apa? Bahan ni. Kita apa beza kita dengan orang lain? Perlis macam majoriti dalam dunia ni. Cuba tengok majlis fatwa peringkat dunia. Semuanya sama macam Perlis ambil, tidak terikat dengan mazhab. Bukan menolak mazhab. Bermaksud menghormati semua mazhab, menilai satu-satu isu melihat kepada semua hujah daripada semua mazhab dan kemudian membuat pemilihan. Bukan kita ijtihad sendiri kita tarjih saja, kita pilih yang ini untuk dijadikan pegangan bagi negeri. Ini saya rasa orang pelih dah clear berapa kali kita bagi tahu. Cuma ada orang kadang-kadang dia amalkan satu benda yang mazhab apa pun tak ada. Tapi dia kena oleh kerana dia tengok ustaz dia syafi'i, dia kata kita buat macam tu kita mazhab syafi'i. Tak ada. Pasal apa dia duduk pergi buat apa nama berzikir kuat lepas mayang ni umpamanya kita mazhab syafi'i. Sedangkan Nas jelas dalam al-um, ulama-ulama syafi'i suruh merendahkan zikir selepas salat. Tak ada dalil. Tapi kenapa? Kerana orang buat, dia pun sangka. So, orang awam ni, dia, tak tahu. Kenuri arwah, kita mazhab syafi'i. Itu kita buat kenuri arwah. Padahal benda tu dilaranglah mazhab syafi'i. Larang mazhab syafi'i. Dakwaan-dakwaan -da ni tak ada mazhab yang kita bincang ni yang ada mazhab maksudnya yang dibincangkan oleh imam-imam ini. Dalam perleh semua pandangan-pandangan imam ni boleh dibincangkan secara ilmiah dan diberitahu secara ilmiah. Cuma nya apa yang telah menjadi fatwa kita bagi tahu amalan dalam negeri sebegini. Kita tahu bismillah kuat adalah mazhab Syafi'i bagi bacaan yang jahar. Tapi amalan dalam negeri seperti yang diamalkan dalam mazhab Hambali dan diamalkan dalam mazhab Hanafi dan dalam Malik langsung tak bismillah. Okey, jadi kita bagi tahu, bagi tahu tak apa. Tapi kita tahu tarjih kita yang ni. Kerana this is the high level of education di mana kita cuba mengangkat umat supaya sentiasa peka dengan apa yang dibahaskan oleh para sarjana. Sepatutnya orang pelih sentiasa akan sentiasa luas ufuk pandangnya, luas sisi melihat sesuatu benda dan akan menjadi orang yang paling educated berhubung dengan agama. Inilah harapan kita sebagai kita tujuan kita. So kita buku ni pun akan dibaca oleh tuan-tuan dengan cara yang begitu ilmiah, perbahasan, melihat keluasan dan melihat perbincangan. Dia akan menjadi very beautiful perbincangan, kesarjanaan, keluasan Kunci kita satu, you jangan fanatik. Jangan fanatik. Tetapi melihat kepada keluasan agama itu sendiri. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. Selesailah diskusi ringkas buku Zadul Mustaqni pada pagi ini. Patik menyunjung kasih sekali lagi tuanku di atas limbah perkenan tuanku. Dan Patik dengan penuh hormatnya menyerahkan kembali majlis kepada pengurusi majlis.